Jadi di kampung ini kalau lagi pengen jajan itu buat ngirit. Kita ambil kelapa muda. Enak pisan. Ini anak sehari nggak kesini aja. Ayah ada yang kurang ya. Lek, lek, nyari kelapa muda yuk lek, lek. Hei, golek degan lek, lek, buru lek, lek. Degannya pun di, yuk, degan yuk, pergi, lek, pergi. Hei, ya degan ya, kelapa muda lek, lek. Anda sing tua ora. Kita nyari kelapa muda. Satu lagi. Iya. Apa ya, Lek? Dari kelapa muda, Lek. Awas, awas, Lek. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Buka, Lek. Buka. Ampun, ampun, Lek. Nih, awas, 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 awas. Awas, awas. Awas. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. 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 Asli becek lek, sengaja pula. Eh lek, kelapa muda lek. Anaknya pulang. Hah? Eh? Ngapain lek? Kita bongkar lek, awas lek. Ampun. Nah. Ampun. Makan bareng. Nah. Nah. Oke. Okay. Ma. Iya, bocah. Ye. Ma, ye, betulanan. Ma. Ampun. Mangke kali mama, kali mama. Ini dia kelapa muda. Lek, makan kelapa muda, Lek. Habis berenang makan kelapa muda, enak ya, Lek. Ampun, Lek. Enggak sendok, Lek.
Ih, nonton bareng. Boleh. Lek. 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 Eh, ngapain, Lek? Mam. Mam, mam. Lek. Lek. Nih. Lek. Mam, mam. Oh. Hi. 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 Am, mimi, mimi. Mamam, mimi, mimi. Ih, ih, habis. Ih. Dadah. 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 Makan apa, Lek? Tekan. Degan alias kelapa muda.